Assalamualaikum, selamat petang kepada korang semua guys. Jadi video kita kali ni saya cuma nak share dengan korang semua bukti pembayaran reload Touch & Go dekat dalam aplikasi Happy Wi-Fi. So dekat sini korang boleh tengok sebenarnya dah lama dah kita tebus, cuma saya baru nak buat video ni balik sebab kita busy dengan video-video lain, kita busykan kerja kita kan. So geng, untuk video kali ni saya cuma nak ajarkan dekat korang cara untuk bermain dekat dalam aplikasi Happy Wi-Fi ni, dan juga kita akan tunjukkan cara untuk tebus. Jadi guys, korang boleh tengok dekat bahagian penebusan, bahagian withdraw. Untuk reload Touch & Go paling rendah sekali korang boleh tebus ada 10 sen, kemudian ada RM1, lepas tu terus dia naik RM50, RM80 dan juga RM120. Untuk RM10, RM5 dan juga 5, 10, 20, 30 tak ada guys. Dia daripada RM1 dia terus naik RM50. Jadi kalau nak tebus RM50 tu nak kena ada 2 juta coin. So agak banyak jugalah coin yang korang nak kena tebus. Tapi saya sarankan dekat korang, baik korang tebus dekat PayPal, sebab PayPal kita ada RM10, RM25 dan juga RM50. So nanti bila poin kita dah cukup, kita akan cuba untuk tebus RM25 ataupun RM10 geng. So macam mana nak main dekat dalam aplikasi Happy Wi-Fi ni? Benda pertama sekali, macam biasa, korang boleh tekan link dekat bawah video ni untuk korang download aplikasi ni. Kemudian korang login guna email korang ataupun Facebook. Lepas tu dah berjaya masuk dekat dalam aplikasi ni, korang tekan dekat bahagian start ni. Korang kena connect korang punya Wi-Fi. Kalau korang tak pakai Wi-Fi, korang pakai data pun, korang still lagi boleh bermain dekat dalam aplikasi ni guys. So korang, lepas korang dah connect korang punya Wi-Fi, korang dah boleh kumpulkan coin untuk korang dapatkan tebus dengan top up tu nanti lah kan. Jadi guys, cara pertama untuk korang dapatkan coin, korang connect korang punya Wi-Fi tu dulu. Untuk cara kedua pula, korang boleh claim point yang ada dekat bahagian depan ni, dekat bahagian screen home ni kan, korang boleh claim. Untuk cara ketiga pula, macam biasa, korang boleh tekan dekat gambar atas ni, gambar jari tu yang tunjuk dekat gambar bintang tu kan. Korang boleh claim setiap hari untuk dapatkan coin selama 1 bulan lah. Tapi korang nak kena rajin setiap hari korang nak kena claim. So dekat bahagian atas ni korang boleh tengok berapa jumlah coin yang korang akan dapat setiap hari geng. So itu cara yang ketiga. Untuk cara yang terakhir ataupun cara yang keempat, kita tunggu kejap, ada iklan ke ni? Okay, give up. Okay geng, cara yang terakhir korang kena buat task lah. So dekat bahagian bawah ni banyak sangat task yang korang boleh cuba satu per satu. Okay, task yang pertama kita akan ajarkan, korang boleh claim yang dekat bahagian atas ni. Korang boleh tekan dekat bahagian open ni untuk dapatkan coin. Untuk cara kedua pula, korang boleh claim setiap hari yang kita ajarkan tadi dekat bahagian atas. Kemudian korang boleh buka notifikasi korang untuk dapatkan 200 coin dan juga 3 diamond. Diamond ni pun sangat-sangat penting untuk korang guna nanti untuk tukarkan dengan Touch & Go. Tapi kalau korang tukar dengan PayPal, korang tak perlu nak ada diamond. Kemudian korang boleh masukkan kod invitation ataupun kod bonus untuk dapatkan 3000 coin. Lepas tu korang boleh buatlah daily-daily task yang lain ni. Korang boleh download aplikasi, tonton iklan, korang download main game apa semua untuk dapatkan coin dan juga diamond. So dekat bawah-bawah lagi ni pun ada juga yang korang boleh tengok nanti, okay? Kalau nak invite kawan pula, boleh tekan dekat bahagian bawah ni, tekan dekat bahagian invite. Lepas tu korang tekan dekat bahagian invite now, korang copy korang punya link dulu dan juga korang punya kod invitation. Nah ni kod invitation ni kan, share dekat kawan-kawan untuk dapatkan 30,000 coin dan juga 30 diamond. So dekat bahagian bawah ni korang boleh tengok syarat-syarat yang korang kena ikut, step-step by step dia lah. Jadi geng, kalau korang tak tahu macam mana nak invite kawan, tak tahu macam mana nak dapatkan referral, tak tahu macam mana kita nak share kita punya link tu, korang boleh PM saya dekat WhatsApp. Nanti kita akan ajarkan dekat korang cara untuk promote, cara untuk buat ayat, cara untuk share, dan juga kita akan tunjukkan step by step dia macam mana, supaya korang tak mudah, supaya korang mudah faham lah. Nanti kita akan ajarkan dekat WhatsApp, okay? So tekan link dekat bawah video ni kalau korang nak PM saya dekat WhatsApp, ataupun kalau korang nak tahu bang macam mana cara nak invite, macam mana nak buat ayat, korang boleh PM saya dekat WhatsApp, okay? Nanti kita akan ajar korang step by step dia macam mana, sebab kalau korang share je korang punya link kod korang macam tu, mungkin orang tak akan join lah. Sebab diorang pun pelik kan, korang ni share link apa kan, share apa benda kan, diorang pun takut nak tekan link korang share tu. So sebaiknya korang buat ayat sikit bagi jelaskan dekat orang apa benda yang korang nak share tu, supaya orang faham dengan apa yang korang nak kongsikan, dan diorang pun tertarik untuk join. So macam itu cara mudah untuk korang cari referral code. Kalau nak tebus tadi, tekan dekat bahagian tepi ni, bahagian me, lepas tu tekan dekat bahagian withdraw. Lepas tu korang pilih lah berapa jumlah duit yang korang nak tebus. Kalau 10 sen ke 1 ringgit, korang tekan je lah. Kemudian tekan dekat bahagian bawah tu withdraw now. Masukkan nombor phone Touch & Go korang. Lepas tu tunggu saja dalam tempoh 5 hari ataupun 7 hari. Nah, 5 atau 7 hari macam tu lah. Tapi selalunya kalau aplikasi macam ni 24 jam ke 48 jam duit dah berjaya masuk. Tapi untuk next video nanti kita akan cuba untuk tebus RM10. Kalau duit ni dah berjaya masuk, kita akan tunjukkan bukti pembayaran dia dekat dalam grup WhatsApp. So jangan lupa untuk join grup WhatsApp kita geng. Kalau korang tak faham, nak tanya apa-apa, komen je dekat bawah video ni ataupun direct PM saya dekat WhatsApp. Kita jumpa lagi di next video guys. Assalamualaikum.